Ya, kebanyakan mitos dan salah tanggapan mengenai vaksinisasi hasil berikutan kekeliruan dari penyelidikan sama ada ianya telah disangkal atau didasari kepada penemuan yang tidak kukuh. Bagaimanapun, sebahagian besar salah faham didorong spekulasi atau teori semata-mata. Pada masa kini, terdapat dua golongan yang mempunyai pendapat berbeza tentang vaksin, iaitu golongan anti-vaksin dan juga golongan pro-vaksin. Adakah suntikan vaksin benar-benar boleh memberi mudarat atau manfaat? Ikuti perincian isu ini bersama wartawan Syuhada Hashim. Ibu bapa perlu mengambil kira semua aspek imunisasi yang merangkumi faedah, kesan sampingan serta hujah dan tuduhan yang dibuat. Ini semua perlu sebelum mereka menentukan sama ada untuk menerima atau menghalang anak mereka dari mendapatkan imunisasi. Isu ini menjadi perdebatan apabila tercetus jangkitan bakteria difteria yang menyebabkan kematian dua orang kanak-kanak berusia 7 dan 2 tahun di Melaka baru-baru ini. Anak saya tak vaksin pun sihat. Itu sebenarnya disebabkan oleh protection daripada herd immunity. Maksudnya masa tu komuniti tu masih lagi mempunyai coverage yang tinggi. Tetapi pada satu masa sekiranya banyak lagi individu tak divaksin, herd immunity tu akan berkurangan. Kanak-kanak tanpa vaksin difteria mempunyai paras risiko berjangkit paling tinggi iaitu 13 kali berbanding mereka yang disuntik dengan toksoid difteria. Toksoid adalah toksin yang telah dilemahkan secara perubatan moden dan selamat untuk digunakan. Rata-rata di laman sosial, isu ini dibincang secara terbuka. Namun, tidak kurang juga ada golongan yang menentang pengambilan vaksin untuk anak-anak mereka. Mitos yang paling kerap didengar adalah vaksin menyebabkan autism, lebih baik kebal melalui penyakit daripada vaksin, suntikan vaksin itu haram serta vaksin akan memberi kesan buruk dalam jangka masa panjang. Dari segi vaksin, dia memberi exposure yang awal kepada badan untuk bersedia sekiranya menghadapi serangan oleh penyakit-penyakit ini. Dan yang kelebihan vaksin ini, exposure yang diberikan oleh vaksin ini adalah exposure yang dari segi dos yang selamat lah. Okey, sekiranya means badan kita telah mengenali penyakit itu dulu sebelum penyakit itu menyerang kita dengan dos yang banyak. Vaksin pada dasarnya adalah bakteria atau virus yang mati atau dilemahkan. Suntikan vaksin 5 serangkai mampu melindungi serta menguatkan lagi sistem imunisasi badan kanak-kanak daripada penyakit difteria, pertussis, tetanus, polio dan hemophilus influenza B. Dalam masa terdekat, Kementerian Pendidikan dan Kementerian Kesihatan akan berbincang dan jika kata sepakat dicapai, suntikan vaksin akan diwajibkan terhadap pelajar sekolah selewat-lewatnya awal tahun depan. Task force itu maknanya daripada kita, daripada Kementerian Pendidikan dan kita minta pandangan daripada pakar-pakar daripada Kementerian Kesihatan dan juga daripada badan profesional dari NGO yang boleh bagi pandangan pada kita lah dan apa yang patut kita buat dengan suasana yang ada sekarang. Setakat 4 Julai lalu, terdapat 14 kes difteria dilaporkan melibatkan 5 kematian di Sabah, Melaka dan Kedah. Tetapi, jika masih terdapat segelintir masyarakat yang berfikiran negatif tentang suntikan pencegahan ini dan mengelak dari mengambil suntikan, imuniti berkumpulan akan tercemar dan seterusnya jangkitan akan menular. Suntikan vaksin tidak akan menjamin bahawa anak-anak anda tidak akan dijangkiti sebarang virus ataupun penyakit. Namun di sebaliknya, suntikan vaksin merupakan satu usaha pakar perubatan untuk mencegah dan menambah daya tahan imunisasi tubuh anak-anak anda supaya dapat melawan sebarang penyakit ataupun virus di kawasan persekitaran mereka. Namun apapun, anda harus ingat bahawa mencegah lebih baik daripada mengubati. Laporan Syahda Hashim, TV1.